Assalamualaikum. Hai, saya Warahaya, berumur 28 tahun, berasal daripada Johor Bahru. Saya makeup ni bukan saja saya ingin cantik, ingin buktikan kepada orang luar sana yang saya juga mampu menjadi seperti mereka. Bukan saja yang bertubuh kurus, tapi bertubuh besar juga boleh cantik. Sebab cantik itu datang daripada hati. Kulit muka saya dengan Zulin sama je. Kulit dia kering, saya pun kering. Kulit pipi dia tembam, saya pun tembam. Dan habis? Kejap. Saya belum berterima kasih kepada Surya. Skemanya. Dia start. Sekejap lah, kejap je. Dam-dam-dum, bunyi mercun.